Beruntung saya, beruntung tuan-tuan, perempuan, kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila orang tak berani bercakap di mahsyar, malaikat diam 1000 bahasa. Binatang yang tak ada dosa tunduk sampai belaga muka di tanah. Lembu dibangkitkan, buaya dibangkitkan, monyet dibangkitkan di mahsyar. Semua diam. Rasul-rasul tak berani bercakap. Bila semua kita pergi ke Rasulullah, Nabi pun sujud dan berdoa. Bila Nabi bangun daripada sujud itu, dua perkataan yang keluar daripada mulut Rasulullah, Rabbi ummati, Rabbi ummati. Wahai Tuhan umat aku, wahai Tuhan umat aku. Nabi sangat menyayangi kita sallallahu alaihi wasallam.